Selamat datang ke Whisper Politics. Kami bisik, anda fikir. Menjelang pilihan raya negeri ke-17 Sabah, satu slogan kembali menjadi modal kempen dan bahan perdebatan. Sabah for Sabahan. Slogan ini semakin lantang dilaungkan. Tetapi di sebaliknya, apakah yang sebenarnya sedang berlaku? Adakah ia perjuangan tulen atau sekadar sentimen yang digunakan untuk memancing sokongan rakyat? Menurut laporan harian Metro bertajuk, jangan terpedaya slogan Sabah for Sabahan, Bung Mokhtar. Pengerusi Barisan Nasional Sabah, Dato Seri Bung Mokhtar Radin menasihati pengundi agar tidak mudah terperangkap dengan slogan-slogan politik yang kelihatan menyentuh emosi kenegerian. Datuk Seri Bung Mokhtar mempersoalkan mengapa jika benar ia suatu perjuangan murni, parti-parti tempatan di Sabah masih gagal membuktikan kesatuan. Sekurang-kurangnya 10 parti tempatan kini wujud. Namun kebanyakannya saling bersaing sesama sendiri dan berebut kerusi. Beliau menegaskan bahawa Sabah tidak memerlukan terlalu banyak parti yang hanya melemahkan kuasa politik negeri. Sebaliknya, Sabah memerlukan satu hala tuju politik yang jujur, stabil dan berpaksikan rakyat. Nada beliau disokong oleh Presiden AMNO Datuk Seri Dr Ahmad Zahid Hamidi yang menyifatkan slogan itu tidak selari dengan semangat kerjasama dalam kerajaan perpaduan antara negeri dan persekutuan. Menurut kami di Whisper Politics, inilah titik yang memerlukan kebijaksanaan rakyat Sabah mencerna isu ini secara tenang dan tajam. Jika dilihat dari sudut barisan nasional dan parti-parti nasional, hujah yang dibawa memang mempunyai asas yang kukuh. Mereka menekankan faktor kestabilan rangka kerjasama yang luas, kekuatan struktur organisasi serta akses terhadap sumber persekutuan yang diperlukan untuk membina sekolah, hospital, jalan raya dan kemudahan luar bandar. Bagi mereka, Sabah hanya mampu memperjuangkan haknya jika wakil negeri mempunyai hubungan kukuh dengan kerajaan pusat kerana banyak bidang kuasa masih berada di peringkat persekutuan. Mereka juga melihat realiti bahawa politik Sabah sering tergugat Bukan kerana musuh luar, tetapi kerana kerajaan negeri sendiri sering tumbang akibat perebutan kuasa sesama parti tempatan. Pada sudut ini, Barisan Nasional mempertahankan bahawa kestabilan lebih penting daripada slogan. Kerana pembangunan memerlukan masa, disiplin dan kesinambungan dasar. Namun di sisi lain, parti-parti tempatan Sabah dan para penyokong slogan Sabah for Sabahan juga mempunyai hujah yang tidak boleh dipandang sepi. Bagi mereka, kelebihan parti tempatan ialah keupayaan memahami realiti harian rakyat Sabah kerana mereka hidup dalam konteks sosial, budaya dan sejarah negeri ini. Mereka berhujah bahawa perjuangan suara tempatan mesti dipimpin oleh parti yang berasal dari bumi Sabah sendiri, bukan parti yang beribu pejabat di Kuala Lumpur. Parti tempatan mendakwa bahawa parti nasional sering memandang Sabah sebagai sekadar cawangan bukan pusat penentu dasar. Menurut hujah mereka, banyak keputusan dibuat di Semenanjung dan dipaksikan kepada Sabah tanpa mengambil kira keadaan geografi, demografi dan keutamaan setempat. Parti tempatan melihat hal ini sebagai bukti mengapa parti pusat dianggap tidak relevan atau kurang efektif dalam mempertahankan autonomi negeri. Dari sudut pandang mereka juga, parti nasional dikatakan terlalu terikat dengan agenda besar negara sehingga keperluan Sabah sering menjadi isu kedua atau ketiga dalam hierarki keutamaan. Sedangkan Partu Tempatan meletakkan isu MA63, tuntutan hasil 40%, pembangunan luar bandar, keselamatan sempadan timur, akses air bersih serta pembasmian kemiskinan sebagai agenda utama. Mereka percaya bahawa Sabah memerlukan parti yang berani berunding, berani menolak dan berani menuntut hak tanpa perlu takut kehilangan kedudukan dalam gabungan nasional bagi parti tempatan itulah kelebihan utama mereka Sabah mesti dipimpin oleh suara Sabah bukan suara luar yang hanya turun semasa pilihan raya dalam meneliti kedua-dua sisi ini kita melihat pertentangan dua falsafah politik yang besar barisan nasional mengangkat kestabilan sebagai teras pembangunan yang realistik parti tempatan pula mengangkat autonomi sebagai asas maruah politik negeri satu pihak menegaskan bahawa Sabah tidak boleh maju tanpa jaringan nasional. Satu pihak lagi menegaskan bahawa Sabah tidak boleh bermaruah jika terlalu bergantung kepada pusat. Hakikatnya, kedua-duanya mempunyai logik tersendiri. Identiti penting, kestabilan juga penting. Autonomi diperlukan, tetapi keupayaan melaksanakan dasar juga wajib seiring. Inilah kerumitan politik Sabah dan kerumitan inilah yang pengundi perlu hadam dengan matang. Namun rakyat Sabah juga perlu sedar bahawa demokrasi bukan sekadar memilih siapa yang paling pandai berjanji, tetapi siapa yang paling mungkin menunaikan janji itu dalam rangka kuasa yang benar-benar wujud. Autonomi tanpa strategi hanyalah semangat yang tergantung. Kestabilan tanpa keberanian pula hanyalah keselesaan yang membiakkan kebergantungan. Maka persoalannya, adakah Sabah memerlukan 100% suara tempatan atau gabungan suara tempatan yang mampu menekan, berunding dan mempengaruhi Putrajaya dengan cara yang tersusun? Ada pemerhati politik berpendapat bahawa Sabah memerlukan satu fasa politik baharu, bukan lagi terlalu bergantung kepada parti nasional, tetapi juga tidak terperangkap dalam perpecahan parti tempatan yang berpanjangan. Fasa ini menuntut parti yang bukan sahaja berjiwa Sabah tetapi berfikiran nasional, bukan sahaja lantang menuntut tetapi cekap merancang, bukan sahaja pandai berjanji tetapi mempunyai pasukan teknokrat yang mampu melaksanakan dasar. Sabah tidak memerlukan pemimpin yang hanya kuat berslogan. Sabah memerlukan pemimpin yang faham angka, faham perundangan, faham perundingan fiskal, faham geopolitik sempadan dan faham realiti pentadbiran. Dengan kata lain, Sabah memerlukan pemimpin yang boleh bertindak bukan sekadar bertempik. Rakyat Sabah juga wajar bertanya soalan yang lebih tajam kepada semua calon yang datang mengetuk pintu rumah mereka. Apa rancangan konkrit mereka untuk tahun pertama jika diberi mandat? Siapa barisan teknikal mereka? Apakah garis masa mereka untuk menuntut hak Sabah? Bagaimana mereka mahu menyelesaikan isu air, jalan dan peluang pekerjaan? Apakah penanda aras yang boleh rakyat nilai selepas 12 bulan, 24 bulan dan 36 bulan? Jika jawapan mereka kabur, maka slogannya juga kabur. Jika pelannya kosong, maka perjuangannya juga kosong. Pada akhirnya, Sabah tidak boleh selamanya menjadi kuasa yang menunggu belas kasihan dan tidak juga boleh menjadi kuasa yang melawan tanpa strategi. Sabah memerlukan kepimpinan yang matang, yang boleh menekan ketika perlu, bekerjasama ketika perlu berunding ketika perlu dan berkeras ketika perlu itulah wajah politik yang rakyat Sabah wajar tuntut kerana masa depan negeri ini bukan milik parti bukan milik individu tetapi milik generasi yang sedang membesar di Kota Belud Kampung Kiulu Baru TuLit Sok Kota Marudu Semporna Kunak Keningau Pitas Tawau Ranau dan seluruh tanah Sabah soalnya kini Siapakah yang benar-benar mampu memikul amanah itu? Siapa yang mempunyai keberanian mempertahankan hak tetapi kebijaksanaan untuk membinanya? Siapa yang boleh berfungsi bukan hanya sebagai penentang tetapi sebagai pembina? Dan siapa yang apabila melangkah ke Dewan Undangan Negeri membawa suara rakyat, bukan suara ketamakan atau ketakutan? Pilihannya kini bukan lagi pilihan kecil. Pilihan ini akan menentukan wajah Sabah untuk 10 atau 20 tahun akan datang. Masa depan negeri ini akhirnya berada dalam tangan rakyat Sabah sendiri. Sekian ulasan daripada Whisper Politics. Kami bisik, anda fikir. Jika anda suka analisis kami, jangan lupa tekan like, share dan subscribe untuk terus bersama kami dalam setiap bisikan politik Malaysia.